bapa saya asal usulnya daripada Riau, Moro. Jadi dari situ bermulanya saya dan abang saya serta ahli keluarga saya, ahli keluarga semua, kita terikat dengan tradisi jong dan kolek. Jong kecil, kolek besar pun orang boleh naik kolek. Jong kecil, tak boleh naik. Tapi ruang Pak Etam kau yang macam sedih, dia memang peminat betul main jong. Dia kan macam kata orang, dia punya lahir dia kan memang apa nama, minat dia. Jadi darah daging daripada dalam jiwa saya memang daripada kecil, kerana orang tua saya tu apa, saya mempunyai sebuah kolek. Dari awalnya kita sudah ada kolek waktu umur saya 5 tahun, memang sudah daripada keturunan kami semua di seberang sana pun arwah atuk saya semua sudah mempunyai kolek. Cara ni jong tu nak dibawa ke tengah-tengah laut lah, bawa dengan motorboat pergi tengah laut. Habis dah beratur ramai-ramai kita hujung kan. Ada orang tembak lah. Lepas lah jong tu. Lepas jong dia lah sendiri lah pergi tepi pantai. Dah sorak-sorak kan? Sorak-sorak ramai-ramai kalau dia orang dah lepas saja jong. Wah bukan main. Kita orang dekat atas kan? Macam nak gila. Enak mak kau. Mak kau lagi sampai ke pantai kan, nanti turun dia sorak-sorak lah. Jadi ada itu senambungan masyarakat lah. Dengan saudara-saudara, kerana kolek ni ada satu macam keramaian dia tu, dia panggil dalam bahasa Inggeris ya, cohesiveness ya. Dia kira bonding. Masalahnya dia kira ada kekompakan lah. Kekompakan untuk menyatukan masyarakat. Pagi-pagi dia merebut-rebut masak. Mak kau sama juga. Nanti dah masak-masak, ikutlah saya ramai-ramai. Jom kolek. We look it as a subject that it is an aid, a tool, where back then it's an iconic symbol that it can also be a dispute resettlement between different kampung. Kita bergotong royong, kita nak kompak, kita nak apa, bersatu masyarakat. Ini saudara ni, kampung ni, ini saudara ni. Jadi kadang-kadang mereka berkahwin dan mereka jarang bertemu. Jadi apabila dengan ada pesta atau keramaian, mereka akan bertemu, berbual kisah kulit. Jadi itu menjadikan kebanggaan, jadi pride. Jadi satu apa, marwah bagi setiap kampung. Tak tahu macam mana cara dia, dia boleh matikan terus. Patut dia kita mesti hidupkan balik tu, main datuk nenek moyang yang mula dulu. Kata dia kalau dia macam tak ada, macam kita tengok jong tu, itu serupa dia. Memang berharga lah. Mak Etam pun teringat kalau Mak Etam ada dulu, macam sedih lah pasal jong-jong ni memang lah. Pasal kita berkumpul dengan keluarga. There wasn't any continuation in terms of Malay games, traditional games, races, jong or kolek after 1985 or 1987. Saya ingin melihat Singapura adakan balik ya. Kerana ini adalah salah satu kesenian kebudayaan kita, our heritage lah.